Hai, assalamualaikum. So, cik dia nak tunjukkan hampa resepi yang senang dan ringkas. Okey. Multi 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 coklat. Okey. Okey, so bahan-bahan dia sangat senang saja. Okey, ni cream cheese. Cream cheese ni 250 gram sebab cream cheese cik dia tak cukup, dia ada lebih kurang dalam 220 gram tu saja. Okey, ni cream cheese yang dah lembut nah. Okey, nampak tu lembut-lembut saja cream cheese-nya. Okey, kemudian cik dah pakai YP cream. Okey, tak kisah je nama apa pun. Okey, kemudian kita akan pakai susu Dutch Lady full cream. Tak kisah je nama apa pun tak kisah, asalkan susu. So, cik dah pakai biskut salted cheese. Okey, biskut ni cik dah beli kat kedai bakery. Kalau tak ada biskut ni, apa boleh pakai biskut Mary, biskut Hapsing, Deluxe Crackers tu ke, biskut Mary, biskut tu, biskut apa lagi lah. Terpulang lah apa nak pakai biskut apa lah. Biskut yang masin-masin sikit. Kemudian cik dah akan pakai susu pekat sikit. Okey. Kemudian kita akan pakai coklat. Okey, so coklat lah. Coklat ni 100 gram. Cik dah yang panaskan di dalam oven, di dalam microwave. Okey, cik, coklat cik dah yang ni agak sedikit berketul sebab cik dah yang terlebih panas tadi. Okey. So sangat senang cara dia. Cheese kita hanya pakai ni saja, whisk ni saja, okey. Siapa nak pakai blender pun boleh, tapi cik dan tak galakkan sangat pakai blender. Kita pakai yang ni saja, hand whisk ni. So kita putak dia, okey, putak dia sekadar bagi cheese dia ni agak lembut, okey. Kemudian whipping cream ni dah ada separuh kotak, okey. Whipping cream ni cik dan akan tuang semua. Whipping cream ni sebanyak 100 gram sahaja. Okey. So cik dan punya ada lebih kurang 100 gram. So cik dan tuang semua. Kita kacau cream cheese dengan whipping cream ni supaya dia tak berketul dan dia larut sebat, dia larut nah. Okey, so kita kacau dia. Siapa yang tak larat kacau dengan tangan, hampa boleh pakai mixer ataupun blender lah, itu suka hampa lah. Tapi cik dan tunjuk cara yang mudah saja ni. Okey, nampak dah kita putar dia macam ni. Okey, agak-agak sampai dia dah tak nampak cheese tu, dia tak nampak berketul sangat. Okay. Bila kita letak whipping cream ni, kita tak boleh putak lama-lama sangat. Okey. Okey, so bila dia dah sebati macam ni, Cik Dayang akan masukkan coklat lah. Coklat ni, coklat yang dah di orang kata, nampak coklat Cik Dayang ni sedikit berketul sebab Cik Dayang terlajak panas tadi. Tapi disebabkan sayang juga, Cik Dayang guna juga. Okey. Okey, coklat. Kita masukkan coklat yang dah cair ni, okey, yang dah dipanaskan. Okey. Sebenarnya coklat ni coklat yang cik dah buat atas kek tu. Okey, so hampa yang tak ada tu guna coklat compound lah. Coklat compound. Hampa boleh panaskan coklat tu. Okey. So kita kacau coklat ni. Okey, nampak tak? Ha, okey, dia boleh je pakai coklat ni, cuma tekstur coklat tu tak cantik sikit. Okey, nampak tak dia dah larut macam ni? Okey, cheese, cream cheese, cream cheese, coklat dan juga whipping cream lah. Okey, siapa yang nak sedikit manis, hampa boleh tambah susu pekat manis, okey? Siapa yang tak suka manis, hampa tak perlu tambah susu pekat manis lah. Susu pekat ni cik dia agak-agak saja. Okey, siapa lebih kurang dalam 22 cangcah besar macam tu. Okey, lebih kurang 20-30 gram. Dia punya kemanisan dia bergantung kepada kemanisan yang kita nak tu. Ha, okey. So, nampak ada dia dah macam sebati macam ni. Okey. So, cik dah akan masukkan susu cair sikit. Susu fresh fresh made full cream ni. Susu full cream Dutch Lady ini. Kita bubur sekadar tak mau bagi kita punya cheese ni. Nampak ni? Cheese ni kan pekat kan ni? Nampak ni pekat. So, cik dah akan bagi cair sikit saja. So agak-agak tuang ikut kecairan yang kita nak. Okey, kemanisan pun terpulang dekat hampa lah. Okey, sangat senang saja resepi ni. Okey, so cik dah rasa sikit. Okey. Bila dia tak berapa manis sangat, so cik dah akan tambah sedikit lagi susu pekat manis. Okey, hampa kena rasa ikut kemanisan yang hampa nak lah. Sebab cik dah tak bagi sukatan susu dia, pasal susu cik dah nak habang hampa punya ni. Banyak mana susu yang kita nak letak. Okey, dia bergantung kepada kemanisan yang seseorang individu tu nak lah. Haa, tu dia macam tu, skema sikit. So, kita kacau dia lagi. Okey, nampak tak? Nampak dengan jelas tak? Biskut dia dah masin dah. So, cik dah yang tak perlu apa letak garam dah, nak bagi lemak ke apa, tak perlu dah nak. Okey, so nampak tak? Okey, so kita rasa sikit lagi. Okey, dia dah elok dah. So, cara dia senang saja. Okey. Okey, so ni biskut ni. Okey, cara dia mudah saja. Cik dia akan patahkan biskut ni dan terus tuang dalam adunan cheese ni. No, no. Okey. Okey, so kita akan patahkan biskut ni.
Cik Dan dah tak susun dalam bekas tau. Cik Dan patahkan dan gaul terus semua dalam kita punya adunan ni. Okay? So, kita patahkan dua saja. Sangat-sangat sedap tau. Ha, apa wajib try. So, kita kacau je biskut dengan cheese macam ni. Tak payah duk susun-susun dah. Okay? Oh, tu dia lunak. So, kita kacau dah bagi dia sebati. Okay? Bagi dia sebati macam ni. Okey, siapa yang nak tambah biskut lagi boleh tambah. So, Cik Dan tak mau tambah sebab Cik Dan nak rasa cheese dia banyak-banyak. Okey, so kita akan tuang ke dalam bekas. Bekas tu terpulang pada kita lah. Nak bekas macam mana? So, Cik Dan tuang dalam bekas ni je. SQ 1500 ni. Okey. So, apa dia hampur. Nak buat bekas kecil-kecil pun boleh. Okey, sebab Cik Dayang ni nak makan seorang diri saja. So, Cik Dayang tak letaklah bekas kecil-kecil kan. Okey. So, dia tak payah duk susun berlayer-layer dah. Tak payah. Okay. So, Cik dah tunjuk cara yang mudah dan senang dekat ampun lah. Okay. So, kita akan tuang dalam bekas ni. Tuang je ke semua. Okay. Nampak tak? Okay. Tuang saja. Jangan duk takut. Okay. So, kita lenyekkan dia. Bagi dia sebati korek cheese-cheese ni. Ha, okay. So, kita akan sejukkan dia dalam peti ais tau. So, kita... lenyekkan dia. Dia macam lebih kurang macam kek batik. Tapi lebih kurang macam kek batik cheese macam tu lah. Kono-kononya. Ha. Cuma dia tak masuk lah. Tak dapur je. Okay. So nampak tak? Ha, okay. Bila dia macam ni. So kita ambil camca ke apa ke. Kita lenyekkan dia lah. So macam ni. Cik dah ambil camca macam ni. Kita lenyekkan dia. Bukan lenyek lah. Bagi sama macam tu. Nak lenyek-lenyek. Bagi dia rapat-rapat sikit pun tak apa. Sebab saat lagi. Bila kita masukkan dalam peti ais, dia akan jadi padat macam tu. Nah, sebab apa? Sebab Cik Dayang tak layerkan biskut ni dengan susu semua. Tak layer lah. Sebab kan kita dah tuang susu dalam adunan. So, susu tu dia akan serap pada biskut. Ha, okay? Okay dah. So, nampak tak? Dia sama macam ni. Hampa tabuk lah. Nak macam nak tabuk melo ke? Nak tabuk coklat ke? Nak tabuk nestle? Ke, nak tambah coklat rice ke, tak kisah nak tambah coklat chip ke, nampak tak? Ha, sangat senang, kasihlah. Ha, okay. So, Cik Dayang ambil sikit serbuk koko, Cik Dayang akan tabung sikit atas ni. Ha, macam tu saja, okay. Ha, renjir-renjir serbuk koko ni kan macam lekat-lekat sikit kat tangan kan. Okay, so dia rasa macam pahit-pahit sikit, dia rasa macam lemak-lemak berkrim sikit. Ha, okay. So, nampak tak? Ha, dah jadi dah. Okay, kalau nak cantik lagi, hampa kemas lah sikit bahagian apa-apa punya terpawai ni. So, dah siap dah. Sangat senang dah simple. Senang dah. So, untuk yang ni, kita letak lap lah. Kita punya terpawai ni bagi comel-comel. Ha, nampak? Dah comel boleh lah jual. Hampa janganlah jual sebekas besar ni RM10. Tu cerita dah buat amal kan? So, apa buat bekas kecil-kecil pun boleh lah. Ha, nampak tak? Ha, dah cantik dah kek kita. Okay? So, kita akan sejukkan dia dalam peti ais sekurang-kurangnya 2 jam sebelum makan. Eh. Okay, so Cik Dan tunjuk gambar. Okay, nampak? Ha, dia dah. Dah sekata, dah sedap dah ni. So, secukup rasa. Hampa boleh try lah. Okay, so Cik Dan akan masukkan dalam peti ais. So, bila kita masuk peti ais, nanti dia akan jadi macam berlubang-lubang sikit sebab apa? Sebab biskut ni, dia meresap kita punya kelembapan cheese tu. Okay? So, itu saja daripada Cik Dayang. Terima kasih yang sudi menonton. Okay? Sat Cik Dayang buka ni. Okay, ini saja resepi kita hari ini. Okay? So, hampa jangan lupa cuba buat nak.